Jadi hari ini saya akan borak dengan korang tentang satu lagi badan pendidikan kat Malaysia yang ramai orang tak tahu, iaitu ia diberikan nama SB atau Special Branch atau Cawangan Khas. Korang mesti ingat kan, darurat pertama kat Malaya iaitu pada tahun 1948. Pada waktu itulah SB mula ditubuhkan untuk menggantikan moyangnya iaitu MSS. Sebab dulu MSS ni diorang tak cekap buat kerja, so MSS terpaksa dibubarkan dan digantikan oleh Special Branch. Ramai tak tahu, dulu sebenarnya SB ni dia sekali ataupun dia di bawah CID, Criminal Investigation Department. Contoh CID adalah D9, D8, D7. Tapi pada suatu tahap tu, SB berjaya dipisahkan daripada CID. Sebab dulu British, diorang nak CID tumpu keperhatian diorang dekat jenayah yang bukan berpolitik, macam kes bunuh, kes rogol, kes menipu. Tapi SB ni tugas diorang lagi besar dan juga lagi berbahaya. Tugas diorang adalah untuk memasuki dunia perisikan, untuk mengumpul maklumat dan benda-benda yang berkaitan dengan perisikan dan juga keselamatan negara. So cara SB kumpul maklumat ni ada dua je, dan saya rasa dua cara ni masih lagi relevan hingga sekarang, iaitu Operational Intelligence dan juga Human Intelligence. Operational Intelligence adalah macam diorang pergi ceroboh tempat tu, lepas tu diorang jumpa banyak dokumen tentang maklumat yang penting. Tapi human intelligence ni adalah diorang dapat maklumat daripada mulut orang, daripada orang tu sendiri. Dan human intelligence ni pun saya dapat simpulkan kepada dua, iaitu SEP dan juga CEP. SEP adalah Surrender Enemy Personnel, CEP adalah Capture Enemy Personnel. Dan dulu, kalau korang tak tahu, dulu SB banyak jadikan SEP ni sebagai agent dua muka diorang. Contohlah kan, komunis serah diri dekat SB, dan SB ni jadikan komunis ni sebagai ejen dua muka diorang untuk masuk balik ke dalam hutan dan ambil maklumat dan kumpul maklumat dan serahkan kepada SB. Sekarang pun saya rasa masih lagi relevan sebab cara tu sangatlah berkesan. Dunia perisikan ni kan, dia jadi pelik kalau tak ada undercover. Sebab apa? Undercover ni adalah salah satu cara untuk mendapatkan maklumat dari satu organisasi tu. Jadi SB pun banyak buat undercover, macam diorang letak ejen dalam parti komunis tu, diorang masukkan ejen dekat parti tu, parti ni. Dan undercover ni adalah benda biasa dalam dunia perisikan. So SB ni diorang kena bagi maklumat yang tepat dan juga maklumat yang betul kepada jabatan-jabatan awam yang lain. Anda katalah kan, kalau SB salah bagi maklumat dekat jabatan-jabatan awam yang lain, operasi tu boleh rosak dan juga boleh kantoi. Tugasnya SB pada dunia moden ni kita tahulah kan, untuk menjaga kedaulatan negara, untuk menjaga keselamatan negara. So nak cakap SB ni menjaga kedaulatan kita dari bayang-bayang? Ya mungkin ya, sebab dunia perisikan ni macam saya cakap, ia adalah dunia rahsia yang setengah orang saja yang pernah masuk dan boleh ceritakan kepada orang. Saya sendiri pun saya kena buat research juga. Bukan saya pergi masuk dunia perisikan tu, susah weh, macam-macam. Jadi ada tak antara korang yang minat nak jadi SB? Kalau nak jadi SB, ketarkanlah hati korang sebab dunia perisikan ni bukan mudah dan juga banyak juga risiko dia.